Yeah, assalamualaikum and very good morning. So, how are you today? I hope you are doing fine. So, here I am again. So, for the new topic, but still same unit, the robot. Okay, but I want to teach you a new topic. Interesting topic. So, the topic entitled Superheroes. How to spell superheroes? SUPERRERO. Kalau seorang, kalau ramai lebih satu tambah ES. Okay, superheroes. So, superheroes. Okay. So kalau sebut superheroes ni, kamu tahulah macam-macam superheroes yang kamu dah kenal, yang kamu selalu dengar, selalu tengok dalam TV. Okay, superheroes. Nih, kat sini. Superheroes. So, antara superheroes yang kita biasa dengar, that we always watch the film, the movies, okay? For example, Batman, Spider-Man, Hulk, Marvel movies, Civil War, Infinity War, ada banyak superheroes dalam tu kan? So, like this. You can see Hulk. Hulk pun superhero juga, walaupun dia marah, suka marah orang, tapi dia baik. Then the second one, you can see Spider-Man. Want to be a Spider-Man? Yeah, semua orang nak jadi Spider-Man kan? So, tak apa, tak lupa jadi reality pun dalam mimpi pun boleh. Jadi Spider-Man tak perlu nak pakai berterbang sana sini, tolong orang susah pun Spider-Man juga. Spider-Man suka help people. He always help people. Dia selalu tolong orang. Jadi, kamu pun boleh jadi superhero. Okay? Then we have Batman. Orang kelawar. Nampak tak? Ramai superhero. We have Captain America. Ada Thor, Spider-Man, Hulk, Iron Man. You have Wolverine. Apa lupa dah ini? Then Spider-Man, tu ramai lagi saya tak ingat. Apa ramai macam ni. Then, ni untuk Marvel. Marvel ni production orang lah. Marvel yang buat Infinity War tu, inilah. Ni untuk DC. DC ni selalu terkenal dengan Batman, Superman. Tu you ada Flash, Spider-Man, Captain America. Sepatutnya masa sini lah ni, Captain America. Okay. Hulk pun kat sini, tapi orang gabung, tak apa, tak apa. Dia ada Wonder Woman. Lepas tu ni, saya tak ingat, ramai sangat saya tak ingat. Okay, sorry. You boleh Google dekat YouTube ataupun dekat Google Image. Kita nampak, nampak. Ini cantik sikit, perempuan semua. Wonder Woman, Supergirl. Yang lain saya tak apa nak ingat. Okay, sorry. So, untuk tas hari ini, senang, easy. Okay, apa yang perlukan adalah color pencil. Okay, color pencil dengan pencil. So, you kena buat, saya ada bagi dekat bawah YouTube. Link YouTube dekat bawah tu ada template untuk awak buat mask. Saya dah bagi dah macam ni. You pilih-pilih saja, tak perlu nak print semua. Untuk yang boleh print lah, tak perlu nak print semua. Don't need to print the 3 pages, tak perlu nak print 3-3 page ni. Contohnya nak hak, print saja page number 1. Kalau nak print persoalan yang kedua ni, ada Wonder Woman dengan ini Flash, Spider-Man and Batman. Okay, kalau ini Spider-Man, print yang number 3. Simple je, satu je. Untuk yang tak boleh nak print, boleh lukis. Ambil A4 paper, lukis sikit, bagi nampak sahaja. Sedap pula tapi cantik sangat. Bagi nampak sahaja. Lepas tu tebuk sikit tapi boleh pakai. For example like this, I choose to be Batman. Sebab saya memang peminat Batman dulu waktu kecil. Nampak saya dah siap. Saya ambil getah, rubber. Nampak. Siap. Hmm.
pasti. So dah cuba kecilkan lah. So boleh kot you pakai daripada yang kids punya. So kalau you rasa kepala you besar, letak dua getah. Kalau macam kepala kecil je, boleh pakai satu getah pun cukup lah. Sebab sebesar sikit kepala, so saya pakai dua getah. Alright, like this. So siapa yang boleh print, tak perlu color. Yang ikutlah. Kalau yang warna tu, melukis tu, yang tak ada printer tu, yang susah nak print, lukis, tak payah color pun cukup. Okay, jadi nampak lah ada sikit-sikit. Tapi kalau nak kan lagi best, lagi terbaik, tip-top. Okay, so ni rasa jadi Batman. Alah, tak best jadi Batman, saya nak jadi Flash. Jadi saya pun buat dua. Membuat satu pun cukup lah. Tapi kalau dapat buat dua, okey je, tak ada masalah, no problem. Okay. Jadi Flash. Ya. Yeah. Okay. Tapi lepas dah print tu, gunting lah. Lock-lock. Okay. Dekat mata dia, bagi nampak bentuknya. Dekat tepi ni lah, susah sikit sebenarnya. Okay. Untuk Flash besar, untuk yang lain kecil. Untuk yang Wonder Woman, kita lupa lah. Nak letak ni. Nanti minta tolong mak ayah awak cari dekat mana sesuai untuk letak, letak buat lubang untuk letak letak. Okay, biasa pada print. Okay, ini buat print kot. Saya tak ingat. Ini Hawkman. Hawk, Captain America, Wonder Woman. So, pilihlah karakter mana yang nak pilih. Macam Spider-Man saya punya koyak. Saya dah siap lah tapi koyak tak tepi. Aduh, sebab lubang dia terlalu kecil sangat. Okay, never mind. Kalau you pandai buat, you boleh buat. Lepas tu dah siap, letak gambar. Gambar ni, you pakai mask. Macam mana rasa? Boleh? Easy. Senang je kan? Alright, okay. Itu sahaja, that's all for today. Khabar, assalamualaikum. Tapi, jangan lupa, ini jangan hilangkan tau. Sebab maybe, kalau berkesempatan saya nak buat lagi satu kelas menggunakan ni. Kalau tak berkesempatan, tak boleh simpan sahaja. Dia boleh pakai. Nanti awak dah siap pakai, tak gambar, settle. Maybe sebab esok cuti, maybe hari Rabu, Wednesday, saya ada sikit task. Kalau saya sempatlah nak bagi task tu, saya akan bagi menggunakan yang menggunakan mask lah. Jadi simpanlah mask ni elok. Lepas dah siap tak gambar, simpan. Inilah bagi adik main. Sedih awak menangis sendiri. Itu sahaja for today. Buatkan mask. Okay. I think that's all for today. So remember how to spell superheroes. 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 Bermaksud Adiwira. Pahlawan. Okay. You pun ada superhero dekat rumah. Ayah awak masing-masing. Okay. Adalah superhero. Sebab dari kecil lagi, diorang ayah awak masing-masing besarkan awak. Mak awak pun superhero juga. Okay. Superhero juga. Dia pun melahirkan awak 9 bulan. Ingat senang, susah. So, it's not easy to be a parents. Okay. To be a parent. Susah. Okay. Susah jadi sebenarnya. Tapi, mak ayah awak, the parent, struggle macam mana pun, dia tak lupa nak bagi apa yang awak nak. So, appreciate lah. Okay. Appreciate your parents. Agak iman awak. Okay. Diorang adalah your superheroes. Okay, I think that's all for me. Remember, buat mask, pakai, letak gambar, send dekat set. Alright, thank you. Bye-bye. Assalamualaikum.